Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq. Wa anta khairul fatihin. Fasayakfikahumullah. Wa huwa as-sami'ul 'alim. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Alhamdulillah ta'ala, kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan keizinannya kita dapat sama-sama bertemu dan berhimpun sekali lagi pada pagi ini. Mudah-mudahan pertemuan kita diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, terima kasih pada semua sahabat-sahabat di Facebook, di TikTok yang bersama pada pagi ini. Dan seperti biasa, jangan lupa kita pakat-pakat share kuliah ataupun program kita pada pagi ini. Kita kongsi-kongsikan dan kita tag kawan-kawan kita yang lain. Mudah-mudahan menambahkan lagi ganjaran-ganjaran pahala kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Muslimin dan muslimat sekalian, insya-Allah pada pagi ini seperti biasa kita akan membacakan surah Yasin, hari yang ketujuh, alhamdulillah. Dan seperti biasa kita niatkan yang pertama, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menghilangkan penyakit virus COVID-19 ini di atas muka bumi. Dan yang kedua, kita doakan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberi kesembuhan yang terbaik kepada semua sahabat kita, adik-beradik kita, rakan-rakan kita dan mereka yang terlibat dengan ujian COVID-19. Mudah-mudahan segera sembuh, insya-Allah. Jadi, jom kita mulakan bacaan Yasin kita pada pagi ini. Kita baca dengan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita baca dengan bertenang-tenang, insya-Allah. Mudah-mudahan diterima dan dimakbulkan Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Ila hadrati sayyidina Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kafatil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal qurbin
wa ila sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa ila baqiyati sahabati ajma'in wa khususan ila hazihi niyyah shay'un lillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad Tuhallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira abauhum fahum ghafilun لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مكمحون وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم
لَئِن لَّمْ تَنْتَهُوا لَنَرْجُمَنَّكُمْ وَلَيَمَسَّنَّكُم مِّنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ أَئِن ذُكِّرْتُمْ بَلْ أَنتُمْ قَوْمٌ مُسْرِفُونَ وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى قَالَ يَا قَوْمِ اتَّبِعُوا الْمُرْسَلِينَ اتَّبِعُوا مَنْ لَا يَسْأَلُكُمْ أَجْرًا وَهُمْ مُهْتَدُونَ وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ أَأَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً إِن يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ لَا تُغْنِ عَنِّي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا وَلَا يُنْقِذُونَ إِنِّي إِذًا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْمَعُونَ قِيلَ ادْخُلِ الْجَنَّةَ قَالَ يَا لَيْتَ قَوْمِي يَعْلَمُونَ بِمَا غَفَرَ لِي رَبِّي وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُكْرَمِينَ وَمَا أَنزَلْنَا عَلَى قَوْمِهِ مِن بَعْدِهِ مِن جُندٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنزِلِينَ إِن كَانَتْ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَإِذَا هُمْ خَامِدُونَ يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وَإِن كُلٌّ لَّمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ وَآيَةٌ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ أَفَلَا يَشْكُرُونَ سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن
tudrikal qamara walal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun وَآيَةٌ لَّهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ إِلَّا رَحْمَةً مِّنَّا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِنَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم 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 وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني
آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون
Fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا اليوم ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا طالبا إلا نجيته ولا ضالا إلا هديته ولا مظلوما إلا نصرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر المسيح الدجال. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون ومن سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, Tuhan kami, ampunkan dosa kedua ibu bapa kami, Ya Allah. Dosa kedua ibu bapa mertua kami, Ya Allah. Dosa anak-anak isteri dan suami kami, Ya Allah. Dosa adik-beradik dan saudara mara kami, Ya Allah. Dosa jiran-jiran dan sahabat handai kami, Ya Allah. Dosa seluruh para alim ulama, para asatizah, tuan-tuan guru kami, Ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, pandanglah kami dengan pandangan rahmat dan keampunan-Mu, Ya Allah. Janganlah Engkau memandang kami dengan pandangan azab dan kemurkaan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, permudahkan segala urusan hidup kami di dunia ini, Ya Allah. Lebih-lebih lagi urusan hidup kami di negeri akhirat nanti, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami,
Seandainya di kalangan kami masih lagi ada yang menanggung kepelbagaian jenis penyakit, ya Allah. Kau keluarkanlah segala kesakitan yang ada dalam tubuh kami, ya Allah. Berilah kesembuhan kepada kami dalam keadaan yang paling sempurna, ya Allah. Ya Allah Tuhan kami, seandainya di kalangan kami masih lagi memiliki hajat yang belum tertunai, ya Allah. Kau permudahkan segala urusan dan hajat-hajat kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, seandainya di kalangan kami masih lagi menanggung hutang piutang yang banyak, kau permudahkanlah urusan kami untuk melunaskannya sedikit demi sedikit sebelum kami meninggalkan dunia ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah taufik, hidayah dan keampunan kepada kami, ya Allah. Campakkanlah ilmu yang bermanfaat dan iman di dalam dada kami, ya Allah. Janganlah engkau jadikan kami golongan yang sentiasa lalai dan lupa kepada perintah-perintah-Mu, ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, berilah kekuatan kepada kami untuk mendirikan solat fardu 5 waktu sehari semalam, ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami untuk membaca ayat-ayat suci Al-Quran-Mu, ya Allah. Berilah kekuatan dan semangat pada kami untuk memperbanyakkan amalan sedekah jariah, infak dan wakaf, ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, berilah kekuatan kepada kami untuk meneruskan kehidupan ini sebagai seorang Muslim yang beriman kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, panjangkanlah usia kami dalam kebaikan dan ketaatan kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, matikanlah kami dalam keadaan matinya orang-orang yang beriman, ya Allah. Dalam keadaan matinya sebagaimana matinya Nabi dan Rasul kesayangan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bagi ibu bapa kami, mertua kami, adik-beradik kami, saudara mara kami yang telah pergi meninggalkan dunia ini, ya Allah. Engkau lapangkanlah kubur mereka, ya Allah. Janganlah engkau sempitkan lubang kubur mereka, ya Allah. Engkau jadikanlah kubur mereka cahaya yang terang benderang daripada amalan yang pernah mereka lakukan di dunia ini, ya Allah. Janganlah engkau gelapkan kubur mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, lapangkanlah kuburan mereka saujana mata memandang, ya Allah. Janganlah engkau sempitkan kubur-kubur mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kubur mereka seperti taman-taman syurga-Mu, ya Allah. Janganlah engkau jadikan kubur mereka seperti kawah api neraka-Mu, ya Allah. Engkau masukkanlah mereka, ya Allah, ke dalam syurga firdaus-Mu di negeri akhirat nanti, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, permudahkanlah urusan kebangkitan kami di bumi mahsyar nanti, ya Allah. Berilah naungan yang terbaik kepada kami di saat tidak ada lagi naungan pada hari itu melainkan naungan daripada-Mu, ya Allah. Permudahkan urusan perbicaraan kami di akhirat nanti, ya Allah. Kau jadikanlah amalan baik kami mengatasi timbangan neraca kejahatan kami, ya Allah. Jadikanlah kami umat Nabi Muhammad yang bakal menerima kitab suratan amalan kami daripada tangan kanan kami, ya Allah. Hindarkanlah diri kami daripada menjadi golongan yang bakal menerima kitab dengan tangan kirinya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, permudahkan urusan kami meniti titian sirat, ya Allah, yang ianya lebih halus daripada rambut dan lebih tajam daripada mata pedang, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, masukkanlah kami semua yang sedang mengaminkan doa ini, ya Allah, ke dalam syurga firdaus-Mu, ya Allah, bersama para nabi dan rasul alaihimussalatu wassalam. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau angkatlah penyakit COVID-19 di atas muka bumi ini, ya Allah. Engkau angkatlah penyakit COVID-19 di atas muka bumi ini, ya Allah. Engkau selamatkanlah kami semua daripada serangan COVID-19 ini, ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, Engkau berikanlah kesembuhan, ya Allah. Berikanlah ketabahan dan kesabaran kepada mereka-mereka yang sedang diuji dengan COVID-19 ini, ya Allah. Mudah-mudahan mereka sabar dan redha di atas ujian ini, ya Allah. Mudah-mudahan
mereka diberikan pahala yang banyak daripada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau jadikanlah mereka-mereka yang telah meninggal dunia akibat COVID-19 ini, ya Allah, sebagai matinya orang-orang yang syahid di atas jalan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, di pagi hari yang mulia ini, ya Allah, kami mendoakan juga kepada frontliner-frontliner kami, ya Allah, yang sentiasa bertugas siang, malam, pagi dan petang, ya Allah. Mereka tidak ada rehat yang mencukupi, ya Allah. Mereka tidak makan dan minum seperti mana makan dan minumnya kami, ya Allah. Mereka sentiasa bertungkus lumus untuk membantu dan menyelamatkan pesakit-pesakit COVID-19 ini, ya Allah. Berilah kekuatan dalam diri mereka, ya Allah. Berilah kesabaran dalam jiwa mereka, ya Allah. Kuatkanlah jiwa mereka, ya Allah, untuk membantu pesakit-pesakit COVID-19 ini, ya Allah. Dan Kau berikanlah mereka pahala yang berlipat kali ganda, ya Allah, di atas usaha murni yang telah mereka lakukan selama ini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, campakkanlah hidayah dan keampunan ke atas jiwa kami, ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami, ya Allah, untuk menjadi hamba yang taat dan patuh kepada perintah-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, dari kejauhan ini, ya Allah, kami mendoakan kepada saudara mara kami, umat Islam di bumi Palestin, ya Allah, umat Islam di bumi Gaza, ya Allah. Kau berikanlah kekuatan kepada mereka, ya Allah. Berilah kekuatan mereka untuk menghadapi musuh mereka yang paling jahat di dunia ini, ya Allah. Iaitulah rejim Israel Zionis laknatullahu alaih. Kau berilah kekuatan dan kesabaran kepada mereka, ya Allah. Kau turunkanlah pertolongan-pertolongan dari langit, ya Allah, untuk membantu mereka menumbangkan musuh Islam dan musuh Engkau, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau lenyapkanlah dan Kau hapuskanlah serta Engkau musnahkanlah rejim Zionis Israel laknatullah itu, ya Allah. Mereka sesungguhnya kaum yang sangat membenci umat Islam di bumi Palestin, dan mereka membenci umat Islam di seluruh dunia, ya Allah. Lindungilah kami dari kejahatan mereka, ya Allah. Lindungilah kami daripada fitnah Dajjal, ya Allah. Lindungilah kami daripada azab dan fitnah kubur, ya Allah. Lindungilah kami daripada huru-hara di padang mahsyar nanti, ya Allah. Masukkanlah kami semua ke dalam syurga Firdaus-Mu, ya Allah. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Wassallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah. Syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan keizinan daripadanya kita dapat sama-sama menyelesaikan Yasin dan juga doa yang kita panjatkan sebentar tadi, khususnya untuk kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar dilenyapkan COVID-19 di atas muka bumi ini. Dan terima kasih banyak saya ucapkan pada semua sahabat 988 di Facebook, 87 di TikTok. Sama naik pagi ni. Alhamdulillah. Terima kasih banyak pada semua yang bersama daripada mula sampai habis, yang bersama daripada hari yang pertama seminggu yang lepas, dan yang bersama dari mula sampailah
habis program kita pada setiap hari. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebaikan, memberikan keampunan. Allah berikan kita keselamatan dan kesejahteraan di atas muka bumi ini insya-Allah. Dan terima kasih juga pada semua sahabat-sahabat di TikTok yang banyak memberikan gift kepada saya. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan Allah memurahkan lagi rezeki kita semua. Dan yang paling penting, Allah terima segala amal baik yang kita buat. Dan Allah Subhanahu Wa Taala redha dengan kita pada hari kematian kita di akhirat nanti insya-Allah. Terima kasih Pak Ngah masuk dekat Facebook juga. Terima kasih. Sedap nama Otat Almiko. Lain macam nama Pak Ngah. Baik. Jadi apa pun, terima kasih banyak. Mudah-mudahan kita terus mendoakan agar berlakunya penurunan-penurunan COVID-19 ini insya-Allah. Semalam pun kita ada 6,000 lebih lah. Maknanya makin menurun insya-Allah. Kita terus mendoakan. Kita terus mendoakan kebaikan buat semua. Dan terima kasih pada semua sahabat-sahabat di Facebook, di TikTok, sahabat-sahabat daripada Malaysia, daripada Singapura, daripada Brunei, daripada Indonesia juga yang sentiasa support kita punya program. Dan sebelum kita tamatkan program kita pada pagi ini, seperti biasa, pada tuan-tuan yang siapa yang nak keluar dulu dipersilakan. Bukan nak halau, siapa ada urusan lain. Walaupun hari ini kita cuti umum sempena dengan keputeraan Duli Yang Maha Mulia Raja Agong kita lah, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia agung kita dengan kebaikan, diberikan dipermudahkan urusan untuk mentadbir negara kita insya-Allah, dan sentiasa dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi seperti biasa, sebelum kita tangguh, ada dua pengumuman. Yang pertama, siapa yang nak join ibadah korban pada tahun ini, di saya menguruskannya di Kemboja dan juga di Sudan. Di Kemboja kita buat lembu sahaja, di Sudan kita tambah dengan kambing. Kalau siapa nak join ibadah korban atau akikah kambing, boleh ambil Sudan. Kalau lembu saja, Kemboja ada, Sudan pun ada, insya-Allah. Jadi untuk satu bahagian lembu adalah RM360 sahaja. Untuk lembu RM360, dan untuk kambing seekor adalah RM650 sahaja. Lembu RM360 satu bahagian, dan kambing RM650. Jadi siapa yang nak join dipersilakan. Kita masih buka lagi. Darih tutupnya ialah 7 hari bulan 7. 7 hari bulan 7 2021, lebih kurang sebulan lagi lah insya-Allah. Jadi siapa nak join, untuk sahabat di Facebook, saya dah masukkan nombor telefon saya dekat ruangan komen. Nanti boleh PM saya lah. Siapa yang berminat boleh PM atau WhatsApp saya. Dan untuk sahabat di TikTok, saya dah letakkan dekat link dekat bio saya tu, ada link, boleh tekan dekat situ. Nanti boleh pilih WhatsApp dan boleh WhatsApp terus pada saya. Dekat link tu dia ada WhatsApp, kemudian ada Facebook saya, dan ada link grup Telegram. Siapa nak join
grup Telegram saya, dipersilakan. Jadi dalam grup tu kadang-kadang kita ada yang tanya soalan, ada yang mendoakan, ada yang menyembang, biasa-biasalah. Grup-grup santai dia panggil. Ya, insya-Allah. Jadi itu pengumuman yang pertama. Dan Ustaz Aziz kena salam, wa alaiki wa alaikumussalam. Itu caranya kita nak jawab orang yang kirim salam. Macam yang kirim salam ni Shu, perempuan. Jadi bila orang perempuan yang cakap dekat kita, dia kata, "Ustaz, mak saya kena salam kat Ustaz," contohlah. Jadi kita jawab alaiki, ke atas kamu yang bagi salam, yang menyampaikan itu, wa alaikumussalam. Itu caranya. Dan kalau yang bagi salam tu, yang menyampaikan tu lelaki, katalah Pak Ngah beritahu tak, "Ustaz, kawan Pak Ngah kena salam," contoh. Jadi saya jawab alaika wa alaikumussalam. Macam tu. Alaika lelaki, wa alaikumussalam. Atau kalau kita nak jawab waalaikumsalam terus pun boleh juga. Tapi yang paling paling sempurna begitulah. Nanti Syu kena salam balik pada ayahnya, ya, Ustaz Abdul Aziz Sahar, insyaAllah. Baik. Jadi saya rasa itu sajalah untuk pagi ni. InsyaAllah yang kedua pengumumannya, malam ni kita ada kuliah maghrib. Malam ni kita ada kuliah maghrib pukul 8, insyaAllah selepas maghrib. Jadi siapa yang berkelapangan dipersilakan pada malam ini, insyaAllah kita dengar kuliah sikit. Lepas tu kita ambil manfaat apa yang ada. Mudah-mudahan ada kebaikan dan manfaat kepada kita semua, insyaAllah. Terima kasih banyak-banyak. Mudah-mudahan Allah memberkati kita semua. Ustaz nak duet dengan ayah saya. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Silakan. Baik, jadi untuk di Facebook, kita tamatkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.